Kita ini sehat, Masya Allah. Adzan bukan lagi dengar speaker bilik. Allahu Akbar. Orang yang hanya berpikir dalam hatinya, yang penting salat. Problem. Salat berjamaah atau salat berjamaah, kabar khair, tak kisah. Perlu murajaah kepada orang itu. Hukum salat berjamaah dan ancaman yang kuat daripada baginda Rasulullah dalam hadisnya yang mengingatkan kepada mereka yang meninggalkan salat berjamaah. Kalau satu hari ada di zaman baginda Rasulullah SAW, ada seorang datang ke masjid Nabi sementara Nabi sudah selesai daripada salat berjamaah. Lalu datang seorang, dia nak salat fardu. Maka Nabi mengatakan, siapa di antara kamu yang boleh bangun dan bersedekah dengan orang itu? Maksudnya bersedekah di sini untuk sholat sekali lagi bersama dengan orang yang baru datang, supaya orang yang baru datang tadi sholatnya berjamaah. Adapun orang yang dah sholat, namanya sholatul i'adah. Sholatul i'adah, sholat mengulangi. Kalau zuhur, sholli fardhu dhuhri ma'muman i'adatan atau mu'idan lillahi ta'ala. Ma'muman lillahi ta'ala. Dengan begitu orang yang dah sholat tadi bersedekah dengan orang yang belum sholat. Macam mana sedekahnya? Kalau dia sholat sendiri, 1 pahala. Kalau dia sholat berjamaah dengan orang yang dah sholat tadi, dapatnya 27 pahala. Dengan sebab orang tadi, dia mendapat 27 seakan-akan dia bersedekah kepada orang yang datang lambat tadi. Oleh karena kalau kita nampak kita punya kawan, mungkin telah sakit, ya kan? Mungkin kita sakit, sebagian kita jamaah kalau sakit diletakkan dekat bilik khas, ya kan? Jangan dibiarkan salat bersendirian. Dia tak boleh turun di sini salat surau. Salah seorang daripada kita bertabarru', yakni volunteer datang, jom aku salat dengan engkau nanti. Buat temu janji. Lepas salat di bawah, salat balik di atas dengan kawan kita yang sakit tadi. Kalau kita betul setia kawan, kalau kita betul sahabat, ada persaudaraan dalam madrasah ini, mestilah berkongsi kebaikan juga. Jangan seorang-seorang dapat kebaikan. Tawarkan diri. Kecuali kalau yang sakit ada lebih daripada 1 orang, maka bolehlah sakit berjamaah dengan yang sakit juga. Tapi kalau yang sakit seorang, kita offer. Aku salat dengan engkau nanti. Di rumah pun sama. Bila balik rumah ajalah mak bapak salat berjamaah juga. Adik-beradik pun demikian. Supaya dapat pahala lebih. Nah, hadza berkenaan dengan salatul jamaah. Nah, dan kata dinyatakan dalam kitab ini, dahulu para sahabat ada yang datang pergi ke masjid untuk salat berjamaah dengan didokong oleh 2 orang kanan kiri. Maknanya datang juga salat berjamaah hatta tak mampu berjalan. Sayyidina Abdullah bin Umi Maktum. Abdullah bin Umi Maktum, dia buta. Ya Rasulullah, saya ini tak boleh melihat untuk datang salat berjamaah. Bolehkah saya mengambil keuzuran untuk tidak salat berjamaah di masjid? Maka Nabi mengatakan boleh. Lepas itu dia pergi, panggil balik, mari kemari. Adakah kamu dengar suara adzan? Dengar wahai Rasulullah, daripada rumah dengarlah. Kalau begitu engkau kena datang juga. Siapa? Abdullah bin Maktum, buta, suruh datang juga. Kita ini sehat, Masya Allah. Adzan bukan lagi dengar speaker bilik. Allahu Akbar. Tak ada excuse untuk tak salat berjamaah. Jadikan langkah kaki kita daripada kita punya bilik itu sampai ke musala, langkah menuju salat berjamaah dengan harapan moga-moga setiap langkah kaki itu diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadza berkenaan dengan bagaimana pentingnya salat berjamaah. Baginda Rasulullah SAW saat naza, dalam sakitnya yang pada sakit itu beliau wafat, dikumandangkan suara adzan dan beliau mendengar.
Kata baginda Rasulullah, bawakan air untuk Nabi berwudu. Nabi wudu. Dengan susahnya, dengan beratnya, dan sakit sakit berat waktu. Sehingga nak bangkit pun juga tak boleh bangkit sendiri. Maka ketika didokong, Nabi jatuh pingsan. Beberapa saat berlalu beliau terjaga. Dah dilakukan sholat. Belum, wahai Rasulullah. Jom, bangkitkan aku sekali lagi. Pergi wudu. Yang tadi batal. Sebabkan oleh kerana dalam keadaan pingsan. Wudu balik. Kali yang kedua. Masih nak dibawa, sekali lagi pingsan. Berlalu beberapa saat, bangkit balik. Dah sholat kah? Belum, wahai Rasulullah. Pergi wudu sekali lagi, 3 kali. Setelah 3 kali beliau jatuh pingsan kali yang ketiga dan sadar, Nabi suruh orang lain menjadi imam, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, untuk mengimamkan salat. Daripada sini kita melihat bagaimana Nabi yang dalam keadaan sakit, dan sakitnya sakit tenat, susah waktu itu, mendengar suara adzan, beliau paksakan diri untuk bangkit pergi salat berjamaah. Faham dong? Dahulu di Tarim, kalau ada orang terlepas salat berjamaah, orang satu kampung datang takziah. Macam ada jenazah, bukan tahniah. Bukan tahniah. Takziah. Apa sebabnya takziah? Disebabkan oleh kerana dia terlepas peluang fadilah salatul jamaah. Jadi dulu dengan adanya salat berjamaah, mereka saling kenal satu dengan yang lain. Kalau tak ada, mungkin musafir, mungkin sakit, sehingga mereka tertanya-tanya, fulan mana tak ada ya? Jangan-jangan musafir. Yang tak datang salat berjamaah dulu tu emang musafir atau sakit. Sehingga kalau musafir, ditengok keluarganya. Macam mana keluarganya? Perlu bantuan ke, tak perlu bantuan ke? Diambil tahu keadaan keluarganya. Mungkin musafir emergensi, darurat, sehingga keluarganya tak ada yang jaga. Mungkin kalau perlu bantuan dihantarkan makanan, mereka saling mengambil berat. Kalau sakit pun kita datang untuk berziarah kepada orang sakit, cari pahala, mendoakan semoga cepat sembuh. Tapi kalau datang ke rumahnya, tak bermusafir, tak sakit pun juga. Apa dia buat? Takziah. A'zamallahu ajrak wa ahsana azak wa ghafara lak. Ucap takziah. Apa sebabnya? Terlepas peluang daripada mendapatkan fadilatul jamaah. Laisal musab man faragal ahbab, walakinnal musab man hurimat thawab. Bukan orang yang kena musibah itu orang yang ahli keluarganya meninggal dunia. Tapi orang yang kena musibah, kalau terlepas peluang mendapatkan pahala, ini orang betul-betul kena musibah. Zalamta wa ma illa li nafsika ya fata, zalamta wa zulmun nafsi min aqbahil wasfi. Kata Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, engkau ini berlaku zalim kepada dirimu sendiri. Macam mana zalim kepada diri sendiri? Ya sebab mengharamkan dirinya daripada mendapatkan pahala. Dia mau sholat bersendirian, tak kisah pun. Sama-sama sholat. Sama-sama sholat lah. Beza sikit je, 27 dengan 1. Hadha dha'iful iman. Orang yang dia tak merasa menyesal dalam hatinya kalau terlepas peluang sholat berjamaah, problem. Orang yang hanya berfikir dalam hatinya yang penting sholat, problem. Lebih-lebih lagi kalau dia adalah pelajar. Belajar di madrasah, tak kisah. Salat berjamaah atau salat berjamaah, khabar khair, tak kisah. Perlu murajaah kepada orang itu. Perlu sedar apa yang berlaku kepadanya. Perlu diperhalusi keadaan hatinya itu sejauh mana dia tersentuh dengan kehilangan pahala. Tak kisah. Kalau handphonenya hilang, dia bising, dia menangis, dia report kepada mudir. Duitnya hilang, dia bising, dia report kepada mak bapaknya. Jam tangannya hilang,
dia pun bising. Terlepas sholat berjamaah, tak apa. Terlepas sholat asar, boleh sholat maghrib. Oh, ini orang perlu dikaran sedikit. Macam mana tak ada perasaan menyesal dalam hati kalau terlepas fadilatul jamaah? Paham?